Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syarala ilahi illallah, syadana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada hari yang berbahagia ini kita diizinkan menatap kepada Al-Quran dan pada hari ini kita berada amat istimewa pada ayat yang paling panjang di dalam Al-Quran bersama dengan Ustaz Tirmizi Ali apa Khabar Ustaz. Alhamdulillah. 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 Hari ini kita berada pada ayat paling panjang Ustaz. Masya-Allah. Yang, yang paling panjang dan bila bercakap tentang ayat paling panjang nak cerita mm -hmm. pasal satu topik penting iaitu mm -hmm. hutang di mana sebenarnya dalam Al-Quran ini dalam Islam ini menceritakan urusan dunia ini penting. Ha -ha. Betul ya, urusan dunia ini penting, urusan harta ini penting, maka kita akan lihat pada uh, hari ini muka surat 48 satu ayat saja ustaz ya Asal. yang harapnya pada tuan-tuan yang uh, sudah pun ada PM saya ya yang bagi mes uh, personal message tentang yeah. hutang pelbagai <coughs> soalan uh, mm. tuan-tuan boleh share dan yang uh, tidak ada persoalan pun yang mungkin dah kata oh saya dah langsai semua hutang pun uh, jom kita share, kongsikan di Facebook masing-masing agar kita dapat memberi kefahaman yang penting yang bagus berdasarkan pada hidayah Allah Subhanahu taala tentang hutang yang Allah seru seawal ayat yang Ustaz baca tadi Ustaz ya wahai orang-orang yang yang beriman maka kita mulakan dahulu dengan umul Quran al-Fatihah pada hari ini agar kita terus kekal atas hidayah Allah bahawa sebenarnya hutang adalah salah satu daripada tanda rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita tetapi ia perlu mengikut panduan daripada Ilahi Al-Fatihah bersama dengan ustaz. A'udzu billahi minasy <tuh> syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita membaca surah Al-Fatihah sebentar tadi. Kita memuji kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari ini. Alhamdulillah sama ada kita ada hutang ataupun tidak ada hutang ustaznya, kita memuji kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan satu ayat yang kita baca sebentar tadi Malik Yaumiddin iaitu penguasa pada hari pembalasan yaumiddin hari agama di mana Allah akan bertanya balik tentang din kita yang ada kaitan dengan dain ustaz Allah ya Allah. ada kaitan dengan hutang kita Allah bagi kita macam-macam di atas dunia ini ar-rahman ar-rahim beri kita nafas Allah pinjamkan kepada kita a uh, televisyen yang ada sekarang uh, facebook yang ada sekarang Allah pinjamkan umur yang ada sekarang ar-rahman ar-rahim bagi kita macam-macam tak cukup kita, kita boleh minta lagi tetapi apabila kita baca malik. Ya kita akan bertemu dengan penguasa hari agama penguasa yang berkaitan dengan hari ad-dain ya din dan dain ini daripada kata akar yang sama ustaz ya mm ya. uh -huh. maksudnya hutang Ya, jadi agama kita ini adalah agama yang menitik beratkan din, dain, hutang iaitu transaksi sesama manusia dan transaksi dengan Allah. Kalau ikut awalnya, din ini uh, dimaklumi oleh orang-orang Arab sebagai transaksi uh, muamalah sesama manusia, ya sebagaimana dalam arai ya, tallazi yukadhibu biddin, surah al-maun. Tapi lebih daripada itu, Quran membawa perspektif hubungan sesama manusia penting, tetapi dalam masa yang sama hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta taala. Maka mari kita lihat sinopsis satu ayat sahaja pada hari ini iaitu ayat 282. Apakah isinya? Kita saksikan slide iaitu hutang, ya, ayat hutang, piutang, ayat yang jaminan hutang menguatkan muamalah tidak secara tunai dengan mencatat ataupun menghadirkan saksi dalam urusan transaksi sesama manusia. Ya, jadi ayatnya berkaitan dengan hutang adakah dia tidak ada kaitan dengan tunai ada sebenarnya jadi ayat yang panjang ada 15 baris ini kita akan baca bersama insyaallah kita habiskan sehingga ke hujung dan kemudian nanti kita akan semak satu persatu daripada 15 baris ini usahanya kita akan berhenti-berhenti kerana apa setiap kalau ikutkan kepada seorang ulama yang bernama Ibnu Khawis Maudad Beliau menyatakan ayat 282 ini ada 30 hukum ustaz. Masya-Allah. 30 Masya Allah. ya. Jadi kita mungkinlah tak bincangkan segala-gala hukumnya. Uh, kita boleh bertanya kepada pakar muamalat, kepada pakar fakih ustaznya tetapi hmm. kita ambil beberapa perkara penting yang kita boleh teladani yang kita ambil sebagai hidayah kita agar agar kita yang berhutang kita yang memberi hutang ada yang orang tak bayar hutang macam mana al-Quran me menyelesaikan isu ini insya insyaallah jom kita baca ayat paling panjang sebagai rekod kita ustaz ya 282 bersama tuan-tuan yang berada di rumah insyaallah Allah. Allah. So, ustaz, uh, terima kasih banyak. Ustaz Fazrul, juga penonton-penonton, so, sahabat-sahabat Al-Quran. Hari ini begitu special. ...karena kita berada pada satu ayat sahaja. Ya. Tapi ayat yang cukup panjang eh uh, memberi faham kepada kita mengajar kepada kita bahawa inilah kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala nak mengajar kepada kita petunjuk kehidupan petunjuk. kita di dunia. Ada satu rancangan uh, rancangan di negara Arab Ustaz. Ya. Dia uh, tajuknya soal jawab, soal jawab. So host pergi tanya kepada orang awam. Ya. Uh, apakah surah paling uh, ayat paling panjang dalam al-Quran orang Arab ni kaum Melayu, Orang ajm wa ara so ada yang jawab uh, ayatul kursi oh dengan uh -huh. dengan apa semangat ayatul kursi itu uh, itu bukan ayat paling panjang itu uh, ayat paling agung ayat ayat Allah ayat. Uh -huh. lalu ada yang yang lain jawab uh, surah al-baqarah Ha, nak, seakan betul tapi itu surah ini surah. ayat yang paling panjang ayat. betul maka ayat yang paling panjang inilah yang akan kita baca dan sama-sama kita ambil pengajaran yang berguna pada hari ini insyaallah sama-sama so, Bila dia sama -sama kita... cakap pasal ayat itu sat ya dia hmm. kalau ayat bahasa Melayu dengan hmm. ayat dalam bahasa Arab berbeza yeah, ya kalau ayat dalam bahasa Melayu saya main bola pause stop ya mm. habis satu ayat yeah. tapi bila ayat dalam al-Quran ini kadang-kadang dalam ayat satu ayat itu ada banyak perkara kerana apa kerana objektif ayat dalam al-Quran walaupun alif lam mim adalah mm. untuk menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala makin kuat keimanan kita kepada Allah maka salah satu ayat yang akan menguatkan keimanan kita dalam segala kepayahan yang ada ialah ayat 282 Ustaz ya insya-Allah insya-Allah sama-sama kita baca ayat 282. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اذا تداينتم فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله. وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فَإِن لَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِّمَّن تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ أَن تَضِلَّ إِحْدَاهُمَا أَتَضِلَّ إِحْدَاهُمَا فَتُذَكِّرَ إِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تدير فليس عليكم جناح، فليس عليكم جناح الا تكتبوها واشهدوا اذا تبايعتم ولا يضاع فانه فسوق بكم واتقوا الله واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم Surah Allah Al-Azim, Alhamdulillah, sasnya. selesai kita dengan ayat 282. Ayat yang mendebarkan, ada yang menulis di Facebook, kata ayat ini mendebarkan. Masya Allah, ya. Memang Masya Allah. mendebarkan kerana Betul. Allah memanggil kita dengan, Ya ayuhal amanu, selepas daripada ayat 281, iaitu, Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah iaitu dan takutlah pada hari kamu semua dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat ini adalah perantara di antara ayat riba Oh. ya dan selepas itu adalah ayat tentang hutang ya maksudnya orang yang berani lagi melawan Allah ya bukan sekadar melawan Allah Allah mengisytiharkan perang apabila masih lagi dia nak ambil riba ustaz ya ambil riba maksudnya ialah pinjaman-pinjaman yang dikaitkan dengan riba ada empat golongan yang pertama orang yang memberi riba itu memberi pinjaman dia menambah ya bayaran dan orang yang mengambil pinjaman itu yang ketiganya penulis dan juga yang keempatnya saksi ya hmm. empat, empat itu dilaknat oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita doakan agar kita dimudahkan urusan ya kerana apa kerana muka surat 44 45 46 bercerita tentang infak memberi ayat ataupun muka surat 47 banyak bercerita tentang memberi pinjaman usasnya hmm. tetapi memberi pinjaman yang menekan dan menzalimi itu namanya riba dan Allah menyatakan pada ayat 48 kalau perlukan bantuan ya perlu berhutang hutang yang tidak ada tambahan ini inilah yang dibahaskan pada ayat 282 jadi ya ayuhal amanu wahai orang-orang yang beriman maksudnya untuk memahami ayat ini ustaz ya kita kena bina iman dan Allah memanggil kita dengan nama yang mulia walaupun Mungkin iman kita pada waktu hari ini nipis, ya, kulit bawang maksudnya. Hmm. Tetapi masih lagi Allah memanggil dengan Ya Ayuhalladhi Na'amanu. Allah siapkan mindset kita. Kamu nak dengar, saya nak dengar ayat ini kerana iman pada Allah. Saya nak dengar apa pesanan Allah kerana saya percaya, saya beriman pada para malaikat yang mencatat apa yang saya buat selama ini. Saya nak ikut Rasul, saya beriman pada akhirat, pada kitab, kepada qadar-qadar katakan hari ini saya ada banyak hutang ataupun saya dah langsai hutang kita nak dengar apa yang Allah nak sampaikan idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma ya apabila kamu berhutang dengan hutang sampai kepada batas waktu yang ditentukan di dalam bahagian ini saja ustaz ya mhm mm idza tadayantum kamu berhutang bidainin dengan hutang di sini saja ulama menyatakan uh, ada tiga uh, transaksi yang berkait dengan perkara ini hmm. yang pertama kalau kita ada jual beli ya maksudnya itu tadayantum ya okay. uh, kemudian kalau kita ada buat pesanan kan ada pre order kan oh. uh, kita order dulu tapi barang tak sampai itu juga adalah tadayantum bidainin dengan hutang dan juga yang keempatnya atau yang ketiganya kalau memang kita ni um, uh, kor ataupun hutang ada kawan kita bagi hutang, mm -hmm. ya kawan kata saya tak ada duit lah, so, mm -hmm. boleh tak, saya tak ada apa susu anak tak ada pampers tak ada diapers tak ada apa-apa sebagainya, jadi tolong pinjamkan duit pada saya. Maka Allah menyatakan ila ajalin musamma bila ada masa tertentu perlu melunaskan bayaran fak Maka tulislah. Ha, itu adalah poin penting yang perlu kita beri perhatian dan ketika mengkaji ayat ini ustaz ya hmm. uh, saya dapati sebenarnya bila ada banyak persoalan yang hmm. sampai pada saya ialah uh, persoalan selepas dia dah bagi pinjam selepas bagi pinjam ha, kan? bagi pinjam ada seorang kata bahawa saya bagi pinjam pada kawan saya uh, dan kemudian kawan tu tak bayar-bayar lagi dan dia tengok kawan dah tukar kereta dah renovate rumah uh, dah pergi umrah sekali ha, kan uh, tapi hutang tak bayar dan bila dia dah uh, apa dah SMS WhatsApp tak juga dibayar-bayar hmm. sampai dia menaik malu untuk minta orang yang, orang yang beri hutang tu orang malu yang, itu. yang beri hutang. Ha, jadi uh, bila saya tengok beberapa persoalan yang ada kebanyakan persoalan itu selepas dah bagi hutang maksudnya hmm. selepas bagi hutang. Tetapi Allah nyatakan di sini uh, sebelum lagi ya perkara sebelum ini kita kena semak dahulu iaitu faktubu hendaklah dokumentkan hendaklah tulis Aa, ada yang kata kalau tulis dekat WhatsApp je boleh tak? Kan? ataupun saya tulis dekat SMS, okey, aku bagi kau pinjam hutang, ada yang telefon je, Ustaz. Telefon kat kau boleh tak pinjam RM50? Ha kan? Dia telefon sahaja, dia kata ah tak apalah RM50 kan, kau hutang minggu depan bayar ya. Hmm. Sebenarnya kewajipan pertama yang Allah nyatakan pada uh, line, okey, baris nombor 2 itu adalah fak tubuh kita kena tulis. Hmm. Kita kena tulis. Ha, nanti kita akan tengok nanti, tulis je Ustaz, kecil ke besar kena tulis. Okay. Ya, tapi Allah mulakan dulu dengan uh, yang paling strict, yang paling uh, uh, penting sekali iaitu faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl. Ya, hendaklah ditulis, ya. Uh, dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan benar, katibun bil adl, dengan hmm. adil. Ceritanya ialah pada zaman Arab dahulu ramai orang tak boleh menulis, Ustaz. Hmm. Tak boleh menulis. Jadi bila nak cari penulis ini, uh, uh, sukar dan kena cari juga. Ya. Oh sukar pun kena cari kalau zaman sekarang dah mudah ya maksudnya memang perlu sangat kita mencari dan syarat penulis itu yang mencatat dokumen tersebut mestilah adil Ya, adil itu maksudnya apa? Dia memberi keadilan kepada orang yang memberi hutang dan orang yang dihutangkan. Ya, jadi dua-dua pihak dia kena adil. Dia tidak boleh ada sebahagian ustaznya, dia lawyer ke ataupun dia punya apa? company secretary ke yang mem, yang menulis. Dia menulis untuk yang si penjual sahaja. Ya, hmm. jadi dia tidak menjaga keadilan untuk orang yang diberi hutang. Hmm. jadi itu kena beri perhatian. Ya, pasal biasalah ada lawyer ke ataupun peguam ke, dia kalau boleh dia dah bekerja pula tu dengan sesebuah syarikat, dia tulis apa sahaja untuk kepentingan yang memberi hutang, bukan orang yang menerima hutang. Jadi kena adil kedua-dua perkara tersebut. Wala yakbat katibun an yaktubakama allamahullah wala ya'ba ini maksudnya apa tuan-tuan daripada perkataan aba iaitu jangan dia enggan seorang penulis itu bila dia diminta untuk menulis seperti mana yang Allah ajarkan ya ceritanya apa kalau ada orang minta tulis ya untuk tulis dokumen ke apa ke kerana kita ada kemahiran membuat dokumen ataupun menulis jangan aba ya jangan enggan. Uh, pasal apa menulis ni ustaz? Bukan dapat duit pun. Ya, ada setengah orang dia kata okey tak apa saya bagi servis untuk menulis. Okey. Bagi orang yang beri hutang, kadang-kadang dia tak nak ambil servis yang kena tulis uh, kena kena bayar. Ya. Yeah. Ya, tetapi bila kita faham ayat ini, kalau kena bayar, perbincangan dalam uh, tafsir Al-Munir oleh uh, Syekh uh, Wahbah Zuhaili, dia kata kalau perlu bayar, bayar pada penulis tersebut untuk siapkan dokumen. Uh, zaman sekarang ini kalau syarikat ada company secretary ataupun kalau kita boleh tulis sendiri kita tulis tapi pastikan tulis seperti mana yang Allah ajarkan kepada kita iaitu mestilah bersifat bersifat adil fal yaktub wal yumlil ladhi alaihil alhaq ya iaitu maksudnya apa dan hendaklah orang yang berhutang itu merencanakan dengan jelas ha ah, yang ini adalah perkara yang ah, amat penting ustaz ya hmm. pasal biasanya apa biasanya bila cakap tentang menulis dokumen ini satu Cabarannya ialah ada orang yang tak tulis. Itu satu hal. Mm -hmm. Yang kebanyakannya, saya pun pernah sebabnya, bila mm -hmm. kawan nak pinjam RM50, takkanlah nak tulis ke. Betul, kan? betul. Kita bagi pinjam je lah kan. Rupanya paling kurang pun caranya ialah kita tulis dekat WhatsApp ke, okay. tulis kat SMS ke, kat mm -hmm. email ke, mesej. <coughs> Itu adalah fak tubuh, ya. hmm. dan tulis itu dengan adil. Dan kalau ikutkan kat sini, fal wal yum lililadi alaihil hak. Perkataan ini, ini amat penting, tuan. Yaitu dan hendaklah dia menulis, penulis itu menulis, dan hendaklah dibacakan orang yang ke atasnya hak. Hmm. Apa maksud ni kat situ? Katakan saya yang berhutang, saya berhutang, saya kena wal yum lil, yaitu uh, imla. Hmm. Imlak ni kita beritahu kepada penulis itu okey saya berhutang RM50 bukan yang memberi memberi hutang yang berhutang perbincangan tentang perkara ini ialah apa iaitu uh, untuk orang itu sedar apa yang ada dalam dokumen tersebut biasalah usahanya bisa ya. kalau katakan saya nak berhutang saya akan cakap pada katakan kawan saya A lah contohnya saya perlukan duit saya perlukan segera saya akan bayar insyaallah dia ada insyaallah kan besok pagi duit masuk kan saya akan terus bank in oh waktu nak berhutang itu menangis dengan segala insyaallah masyaallah semua keluar kan tetapi tidak cukup perkara itu Allah nyatakan orang yang yang berhutang itu falyaktub, orang yang menulis itu hendaklah menulis wal yumlil ladhi alayhi alhaq ya hendaklah orang yang berhutang itu dia imlak imlak tu dia cakap okey saya berhutang dengan a sebanyak RM50 ya dan akan dibayarkan ila ajali musama pada 20 hari bulan ogos contohnya orang yang berhutang itu kena cakap kena cakap ya ha, ini asal daripada al-Quran mengapa perbincangan ulama ialah pasal biasanya orang yang berhutang ini kalau dia tidak uh, imla ini yumlil ini uh, dia akan menyebabkan apa dia okey apa-apa saja yang penting duit dapat duit dapat ustaz bayar RM50 hmm. dah kan tak kisahlah dan kemudian isunya selepas dia dah dapat duit dia mungkin kata eh hari tu kau tak bagi RM50 kau bagi RM10 betul RM10 dok dapat RM20 dia ha dia dah mula tidak bersyahadah tidak uh, bersaksi padahal dialah yang berhutang tersebut jadi aktiviti untuk imla ataupun uh, bercakap bercakap kepada orang yang menulis katakanlah yang berhutang itu uh, yang menulis contohnya jadi yang uh, yang diberi hutang kena bercakap kayak bahawa saya memang berhutang dengan awak akan dibayar sekian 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 ya dengan kebenaran wal yattaqilla rabbah. Oh ini perkataan yang amat amat uh, kuat. Kalau hmm. ustaz boleh baca balik ustaz hmm. ya, uh, line nombor tiga itu okay. daripada okay. fal yaktub sampai kepada wala yabhas minhu syai'a. Okey. Ya, sebelum kita tengok apa kepentingan perkara ini. Baik, terima kasih ustaz uh, bila saya baca ayat panjang tadi, yeah. ada penonton, penonton apa namanya Zainab Radat kata mendebarkan ayat ini. Ada penonton uh, komen kata Um, bila Ustaz Tafizi baca tadi tu, saya sangat berdebar-debar menunggu menghabiskan baca ayat ini. Maka saya jawab, saya sendiri pun tengah baca saya berdebar-debar untuk menghabiskan ayat ini. Kerana apa? Kerana bila sebut hutang ini, ia berlega dalam kehidupan kita. Berlega. Kata Imam Al-Razi Ustaz, kenapa ayat dia paling panjang? dikata ayat ini kenapa paling panjang ialah sebab ayat ini memanjang hingga ke hari akhirat oh betul. Ha? betul Sebab dia tak akan selesai dekat dunia Dia akan bawa pergi hari akhirat Dah betul. meninggal pun ya. masih lagi hutang betul. ni Sebab tu begitu panjang Allah Ta'ala huraikan kepada kita Supaya kita tak sengsara di dunia Tak sengsara kita ke mati Dan tak sengsara kita ke akhirat. akhirat Sebab dia memanjang hingga akhirat betul. Ha? So saya nak, saya nak baca sikit ayat daripada hmm. Ustaz uh, Faliaktub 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 ha? okay. Fal sampai min husyai'ah فليكتب <applause> <applause> ولم Astagfirullahaladzim dan hendaklah orang yang berhutang itu merencanakan dengan jelas dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah Tuhannya dan janganlah dia mengurangkan sedikit pun daripadanya. Jadi hmm. orang yang berhutang perlu dia dia uh, menyatakan kepada penulis hmm. wal yattaqillah rabbah dengan penuh rasa takwa Allah Rabbah. Ha, dua perkataan itu sekaligus dalam bahagian uh, lain nombor empat itu maksudnya jangan sekadar nak lepaskan diri dapat duit tetapi hmm. perlu jangan memanipulasikan orang yang memberi hutang membawa kita pada satu perkataan mari sama-sama kita perhatikan perkataan kita pada hari ini ialah dain ataupun dan yang maksudnya hutang ataupun urusan agama 101 kali berulang di dalam al-Quran dan kita akan tengok apakah maksudnya lebih panjang pada hari ini kita berhenti sebentar ustaz ya betul my quran time baca faham, faham. masyaallah Um... Al-Quran time baca faham ammaul asasnya kita berada pada ayat yang paling panjang terpanjang di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 282 pada halaman yang ke-48 sebentar tadi kita melihat kepada perkataan dain perkataan dain ini maksudnya hutang ada kaitan dengan din iaitu kita ada urusan sesama manusia ya kita ada urusan dengan Allah Subhanahu taala dan di akhirat nanti kita akan bertemu dengan Malik Yawmiddin yang akan bertanya tentang dain kita maksudnya jadi Betul, ayat paling panjang tentang harta ni begitu penting ustaz begitu penting Ustaz dan itu sebabnya kita hidup dengan berharta menggunakan hmm. duit ya kita berinteraksi dengan manusia apabila interaksi dengan manusia sahaja maksudnya bekerja dengan bos pun interaksi Betul. dan ada dain maksudnya bos kalau dia bayar lambat hmm. itu adalah hutang dia kepada pekerja ataupun kalau pekerja itu sendiri dia ambil lebih daripada apa yang patut dia ambil itu juga adalah hutang dia Betul. yang akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala mengapa kamu uh, tidak menjelaskan pada ila ajali musamma itu adalah perkataan yang mengerikan ustaz ya mm -hmm. pasal bila ila ajali musamma kita ni umur kita ni ila ajali musamma mm -hmm. sampai satu masa aja bila Allah tarik sahaja kalau masih lagi tidak menunaikan hutang-hutang yang ada maka itu akan menjadi liability mm -hmm. ya akan disoal dan uh, tidak selesai di dunia ia akan bawa sampai ke ke akhirat jadi kalau kita tengok di sini ustaz ya uh, ayat 200 82 tadi itu kita dah bercerita tentang kepentingan mencatat ya, ya. mencatat tapi sebelum kita pergi lebih jauh lagi jom kita lihat tajwid pada hari ini baik uh, untuk segmen tajwid uh, sebelum tu kita ajak kepada semua sahabat-sahabat Al-Quran untuk bergabung di platform rasmi kita kita ada YouTube kita ada Facebook iaitu sahabat Al-Quran my hashtag Quran time ada my hashtag Quran time dan boleh tonton YouTube di my Quran time official Seterusnya, kita juga boleh tonton di uh, Instagram, micro -time Official. Baik, kita nak beralih seketika untuk tajwid pada hari ini. Uh, kita nak uh, uh, menyebut tentang uh, beberapa kaitan tentang makhraj. Ya, tentang makhraj uh, uh, huruf-huruf hijaiyah. Boleh kita saksikan di uh, skrin kita berkaitan dengan ilmu tajwid ya, pada hari ini. Iaitu makhraj al-jawf. Al-jawf... Uh, iaitu rongga yang pernah kita sebutkan iaitu suara yang keluar daripada rongga tekak hingga ke rongga mulut iaitu terdapat tiga huruf yang keluar daripada makhraj al-jawf iaitu huruf mad alif waw dan ya dan kita ambil contoh satu huruf iaitu huruf alif dan kita contohkan pada ayat pertama kita baca pada hari ini memang satu ayat pun sah ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum kalau kita pasang pada perkataan idza ada alif selepas zal Tadayantum selepas da ada alif Alif itu adalah alif mak Dari mana datang suara alif mak Kita panjangkan suara itu kan Ida uh, Suara itu eh, datang daripada Disebut aljauf Iaitu daripada rongga Tekak sampai rongga mulut Suara itu keluar daripada kedua-dua rongga tadi Leher dan juga tekak Maka tak boleh kita baca Oh Keluar daripada hidung ah, Sengau nak tiriman makauhan yang tak boleh yang gitu ya yeah. bila suara keluar daripada tempatnya maka sebutan kita bunyi sifat bunyi itu akan bunyi uh, uh, huruf yang keluar dengan tepat tapi kalau kita buat suara-suara sengau contoh, yang ataupun suara tak tak keluar daripada halkum ya yeah. apa ah, tak boleh suara mesti keluar daripada tempat ya yeah. keluar daripada rongga tadi maka dia akan keluar bunyi yang Betul. Yang betul. Uh, itu contoh Ustaz. Masya Allah. Ya. Itu, terima kasih Ustaz. Ya. Itu huruf uh, makhraj al, al jauf ya, daripada... Hmm. Daripada, daripada rongga tekak hingga ke mulut sampai ke mulut ya itu cara membaca hmm. uh, Sebentar tadi perkataan yang kita baca pun tadi contohnya iza tadayantum hmm. bidain maksudnya makna uh, pula Ustaz iaitu <laughs> apabila kamu berhutang dengan hutang Ah ya. Yeah. Itu besar lagi makna tu. Maksudnya uh, dia kalau idza tada yantum jika kamu berhutang kan. Hmm. Tapi kalau bi ila ajalin musamma maksudnya dengan hutang yang ada tempoh. Hmm. Ha, yang ada tempoh. Ada orang yang kata tak apalah bila-bila boleh bayar kan. Hmm. Ha, yang itu okey. Tetapi hmm. kalau katakan ada masa tertentu yang telah telah pun kita setujui, maka apa yang perlu kita fahami sebentar tadi Ustaz ya, hmm. iaitu fatubu dan kalau kita perasan kita tak cakap lagi tentang orang yang uh, menerima hutang tu yang dapat yeah. duit tu ini mm -hmm. kewajipan bagi orang yang memberi hutang mm -hmm. dan uh, bila saya tengok-tengok balik eh, rupa rupanya pasal banyak soalan-soalan uh, yang ada ialah pasal orang tak bayar hutang pada saya mm. tapi kena tanya kepada orang yang memberi hutang kalau saya beri hutang saya dah tulis ke belum mm -hmm. ya, dah tulis belum? satu dan yang keduanya apabila kita tengok tadi uh, cara orang itu menulis mestilah orang yang menerima itu cakap saya berhutang atau bernilai sekian-sekian sekian-sekian itu dia mesti uh, sedar tentang perkara itu Cabarannya apa kalau katakan kita uh, hutang ambil sesuatu servis daripada syarikat ustaz kadang-kadang ya? dia ada tanda tangan kan kadang-kadang main tanda tangan je tak baca pun tak baca pun hmm. ya jadi bila tak baca uh, sebenarnya orang yang memberi hutang ya maksudnya hutang ni tak semestinya duit yang kita bagi saya bagi pada ustaz ya? hmm. kalau kita bersama dengan syarikat kita ambil servis uh, uh, apa apa uh, Utility, kan, uh -huh. air, ke elektrik, ke telefon, ke semua itu adalah hutang sebenarnya. Yeah. Ya, itu adalah satu hutang yang kita bayar. Kita ambil servis dulu, uh -huh. kita guna dulu, dan kita bayar pada hujung bulan itu juga adalah hutang yang perlu kita beri perhatian berdasarkan pada ayat 282 ini. Jadi kalau kita tengok seterusnya fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan ini syarat kalau orang yang nak bercakap tadi tu yang hmm. nak terima hutang itu dia tak tahu safihan ini maksudnya lemah akal hmm. ataupun lemah keadaannya do'if, buta ke tak nampak ke ataupun la yastati dia tak mampu untuk bercakap hmm. ataupun nak beritahu kepada penulis tu okey saya berhutang ke dia tak tahu. Contohnya lah, macam tadi Ustaz ni kan, ada dokumen yang ada tulisan besar, tulisan kecil, mm -hmm. uh, dia tak baca. Mm -hmm. Dia tak mampu nak baca ataupun dia memang da'if ataupun safiha, tak faham. Mm -hmm. Bahasa jargon yang digunakan adalah dengan ini uh, bahawa dia pemberi kepada kontrak ini akan mm -hmm. dua tahun, tiga tahun, apa sebagainya. Dia tak faham. Mm -hmm. Jadi pada waktu itu, wali ataupun penjaga dia mestilah uh, beritahu balik bil adil ya dengan keadilan sekali lagi orang yang membantunya itu mesti adil jangan manipulasikan dan seterusnya kewajipannya ialah wastashidu syahidain mirrijalikum iaitu perlu ada saksi ustaz Ha, itu yang kalau katakan saya nak bagi pinjam kepada uh, ustaz contohnya RM50. Hmm. Yeah. Kalau ikut yang bahagian sini kena ada dua saksi lelaki. Dua saksi. Dua saksi. Jadi kalau katakan uh, saya nak pinjam RM50 boleh tak ustaz? Hmm. Kalau katakan ustaz kata boleh sahaja, kalau ikut yang ayat ini tak ada saksi sebenarnya ia bersalahan dengan dengan bahagian sini. Uh, adalah yang lebih mudah lagi tapi Allah bagi yang yang uh, strict dahulu hmm. pasal apa? Pasal lepas itu nak ambil RM50 pun susah ustaz. Hmm nak ambil RM50 pun susah uh, apatah lagi kalau katakan lebih besar lagi RM5 juta ke apa hmm. sebagainya lagi lah eh, saya mana ada kan? kecuali apabila kita ada uh, saksi ini Mana uh, saksi itu sangat penting amat penting sebab saya saya, saya, saya pernah apa uh, nama ini bila kita hutang kadang-kadang kita rasa segan tak apalah jangan bagi tahu orang aja ya. kita segan tapi bahayanya katakan mati mati orang yang berhutang itu mati dia tak sempat beritahu siapa saksi pun tak tahu Betul. orang yang isteri waris waris pun tak tahu bagaimanakah hutang itu bawa sampai mati sampai orang. mati Masya jadi kesian pada orang yang diberi hutang ya. kan hmm. dan kalau kat sini katanya kal fa illam yakuna rajul lain kalau tidak ada dua orang lelaki hmm. maka seorang lelaki perlu ada dua orang perempuan maksudnya okay. satu lelaki satu lagi tak dapat cari dua orang perempuan untuk mewakili seorang lelaki sampai tahap begitu Itu sekali sunnah dalam Al -Quran. sunnah dalam al-Quran ya dan bila saya fikir-fikir tengok balik sebenarnya bila ada saksi ni ustaz ya mm -hmm. satu proses nak memberi hutang ni memang ketat sebenarnya dalam al-Quran ya dia bukan semudah bagi ya, begitu betul, sahaja betul, betul. pasal hmm. bila kita kata ah tak nak malukan dia ah uh, kita tak nak ketatkan kesannya ialah lepas tu kita yang muka ketat nak minta kan <laughs> <laughs> kita rasa Alamak malu apa sebagainya hmm. padahal Allah dah cakap kamu nak bagi hutang kan nak bagi hutang ikutlah cakap Allah betul. ya jadi di sini Allah menyatakan peranan eh uh, syuhadah uh, ini ya yeah, ini fatu zakira ihdahu yeah. mal ukhra ya fokus kepada dua perempuan tadi untuk mengingatkan kalau salah seorang daripadanya itu yang terlupa hmm. ya yeah. jadi saksi-saksi ini penting pasal uh, isu kat situ adalah antadilla yeah. ya kalau ada perkataan di sini supaya jika lupa dia bukannya uh, dia lupa dalam bahasa Arab ada nasiya ustaz ya tapi dekat sini dalla uh, tadilla Ya. Apa maksudnya ialah uh, Ada dua maksud Satu lupa disebabkan dia dah terlupa dia ada berhutang Dan yang keduanya ialah dia buat-buat lupa saat ...sampai dia dah hidup dengan dia rasakan bahawa... ...saya boleh beli kereta, saya boleh beli apa sahaja... pasal saya rasa saya tak ada berhutang dengan sesiapa. Mm -hmm. Jadi bila ada saksi, saksi itu boleh mm -hmm. mengingatkan balik... ...antara satu sama lain mm -hmm. dan juga mengingatkan pada pemiutang... Mm. Ha, ini penting sangat. Jadi itu apa? Jangan enggan saksi-saksi ini apabila dipanggil. Siapa yang panggil orang yang memberi hutang ataupun penulis tadi itu... dia kata kamu dulu bersaksi kan okey tolong uh, datang balik jangan uh, enggan ha, jadi dalam ayat ini ada dua ya jangan enggan satu penulis kalau dah ada kemahiran menulis sebagai accountant sebagai lawyer sebagai accountant firms uh, jangan uh, aba yang keduanya uh, syuhada juga jangan enggan kalau dipanggil ha, kalau kena pergi mahkamah kena datang ha, dia tak boleh pula lama oh, malaslah sebenarnya saya saksi itu saya nak tangan tangan je saya malaslah nak apa deal dengan semua perkara hanky panky ini sebenarnya kita menyahut kepada seruan untuk menguruskan hutang yang ada itu juga sebahagian daripada kewajipan yang ada di dalam di dalam al-Quran. Wala tasamu. Ha, perkataan ini ada dalam surah Yusuf ya. Hmm. Wala tasamu. Apa maksud wala tasamu ini? Allah dah beritahu dah jangan kamu jemu. Hmm. menguruskan hutang ni ustaz ya ini kalau kita cakap uh, tentang ayat ini uh, nak uruskan dokumentasinya itu leceh hmm, leceh memang leceh bagi tuan-tuan mungkin kalau ada RM50 pun nak sampai tu ditulis memang leceh tapi Allah cakap wala tasabu Maksudnya jangan jebus tu ada penting jub... kan ya perkataan ini, ini jarang dalam al-Quran satu hmm. dalam surah Yusuf satu lagi dalam <coughs> ayat inilah maksudnya, ya iaitu hmm. antaktubuhu sagiran atau kabiran ila ajalih hmm. ya sama ada untuk menuliskan hutang kecil ataupun hutang besar tadilah RM50 ke 5 juta ke jangan rasa lah tak apalah takkanlah itu pun nak dua saksi dengan ada saya kena saya berhutang oh it... saya ingat guru saya beritahu dengan adik beradik pun tulislah juga tulis juga pun tu tulis, tulis tak, eh? hatta dengan adik hatta dengan adik, dengan adik beradik oh, ya kesan besar daripada tu. pasal lepas tu tak tak bertemu dengan adik dia balik raya tu dia rasa hmm. mak kami makan kuih tu saat dia hmm. dia dia duit tabung banyak hmm. ya dah keluar-keluar tapi dia rasa macam bila dia tengok duit tabung anak anak uh, dia uh, banyak dia uh, hmm. buka tabung dia uh, tapi dia kata itu sebenarnya duit aku tu. ah, tak, kan? nak, bayar. tak nak bayar. Kan? Apa lagi kalau dia ada banyak kad, kan? Pergi ke supermarket mana ke, kan? Uh, banyak duit kan boleh beli macam-macam tapi rupa-rupanya sepatutnya kad itu dah lah kad kredit pula tu itu tambah riba pula ustaz ya tapi bila nak bayar kad ini duit itu duit saya tapi kalau katakan tidak ada tadi itu ...tulis perkara yang kecil atau yang besar, itu ada masalah. Sebabnya tiga manfaat yang Allah nyatakan tentang menulis ini... ...dokumentasi ini pada ayat Zalikum itu. Mm -hmm. Kalau Ustaz boleh baca sampai kepada Al-Tartabu. Ya, Insyaallah. kasih Ustaz Fazrul. Sudah menonton, saya nak baca sikit hadis Nabi SAW... ...tentang bahayanya hutang ini. Hadis daripada Ustaz Ibn Bukhari. Iaitu, maksudnya barang siapa yang mengambil harta manusia... ...dia berhutang dengan niat dia nak bayar balik bahawa Allah taala akan menunaikan untuknya. Maksudnya Allah akan bantu Mudah. dia untuk uh, bayar hutang balik. Baik. Tapi barang siapa yang mengambil harta manusia dia berhutang dengan niat untuk menghabiskannya tanpa membayar balik, maka Allah Subhanahu wa taala akan membinasakannya. Maka ya. sama samalah uh, kita perhatikan uh, kenapa ia berkaitan dengan kehidupan kita di hari akhirat. Sebab tu ayat ni panjang, panjang kepada hari akhirat. Bahkan sebuah hari Nabi sebutkan uh, nafsul mukmin yani uh, muallaqah. Mu Ruh orang beriman, nyawa orang beriman, dia akan tergantung-gantung di awal-awangan. Sehinggalah dia menyelesaikan hutang. Okay. supaya kita tahu benda ini benda yang sangat penting dalam kehidupan kita. Supaya kita tak menderita ketika di dunia. Tak, tak sengsara ketika nak mati. Dan juga ada boleh bersalah lagi di hari akhir. Jadi kalau dalam hmm. doa saatnya. ini... Hmm. Allahumma inni a'udzul kaminal hammi wal hazan. ada lapan perkara punca stres dalam dunia. Oh. Punca stres yang paling besar so. adalah apa? Walibatidain hmm. wa rijal. Hmm. Iaitu so. apa? Uh, hutang yang mencengkam dan juga uh, manusia yang akan menakutkan kita ya. Jadi sebabnya hutang kalau nak hutang tak ada masalah ustaz ya. Uh, kalau hutang dengan uh, bank ke dengan apa sekalipun tetapi mestilah mengikut panduan Quran hmm. ya agar agar kita dimudahkan. Pasal kalau ustaz cakap tadi tu niat nak bayar hmm. ya. Insyaallah Allah akan mudahkan. Allah bantu, kan? Tapi kalau awal-awal lagi nak pinjam RM50 hmm. memang ada orang dia hmm. apa istilahnya uh, tutup lubang uh, korek lubang ustaz kan. Hmm. Dia hutang kat sana dia bayar ya betul dia buka kat sana pula. Ya, itu sebenarnya orang yang perlu diberi perhatian. Mari, mari kita tengok kepada apakah kepentingan dokumentasi sebentar tadi. Assalamualaikum. Satu 'an Allah kita baca ayat itu tadi. Begitu panjang penerangan Allah eh, kepada kita sebab nak beritahu kita panjang kehidupan kita sehingga hari akhirat. Subhanallah. Zalikum alqastu 'inda uladim zalikum demikian itu lebih adil di sisi Allah dan lebih kuat untuk penyaksian dan lebih dekat untuk tidak membuat keraguan. Maksudnya, ada tiga perkara bila kita berhutang kita ada catatan di situ. Yang pertama, lebih adil di sisi Allah SWT. Di sini bukan perkataan uh, adil, tapi Allah menggunakan perkataan aqsatu". aqsatu. Aqsatu ini adalah adil yang amat detail. Maksudnya pasal apa? Hmm. Pasal Allah tidak akan menzalimi seorang hamba pun walaupun mungkin 10 sen daripada Ah Chong kalau seorang Ahmad yang ambil, Allah tetap akan perjuangkan hak bagi seorang insan tersebut ya kerana apa kerana Allah memang adil ya Allah itu amat adil itu yang pertama jadi bila kita mencatat kita sebenarnya sedang minta Allah jadi pengadil yang pertama yang kedua wa aqwamu dan lebih kuat untuk penyaksian mudah nanti kalau katakan saya nak jadi saksi uh, saya nak minta balik tunjuk dokumen saja kan dan cabaran yang ketiga dan cabaran ketiga ini yang biasa berlaku ustad ya mm -hmm. iaitu waadna alla tartabu dan lebih dekat untuk tidak membuat keraguan. Ha apa maksudnya? ialah yang uh, memberi hutang dia kata eh tadi dia bagi 100 ustad ni kan tapi pasal tak ada catatan eh saya dah bagi awak 150 tau. Lah. Ha, ha kan. But dia akan over claim minta lebih. Tapi orang yang berhutang, apa yang berlaku kalau kita belajar dalam behavioral economics, satu ilmu tentang psikologi manusia, ialah dia kalau bab-bab untuk diri sendiri ini dia akan over apa? overclaim ataupun yeah. uh, kalau uh, sesuatu tentang diri, kelemahan dia akan letak kurang. Hmm. Jadi kalau dia hutang seratus, dia kata, eh tak, saya tak hutang seratus, saya hutang lima puluh ringgit dia. Kalau bab yang lebih, dia cakap, oh saya sebenarnya banyak derma, sampai sejuta padahal baru satu juta rupiah. Hmm. <laughs> Itu tentang psikologi manusia. Jadi bagaimana untuk mengelakkan daripada tertabu, daripada keraguan ini... ...catatan tersebut betul dan Allah menyambung illa an takuna tijaratan hadiratan tudiru naha bainakum fa laysa alaikum junah jadi kalau katakan uh, jual beli itu tunai uh, tak ada masalah kalau tidak ditulis uh, walaupun kita rasa macam eh selama ni memang saya tak tulis pun kalau tunai kan ya. Allah highlight kan nak ceritanya dokumentasi ataupun tulis ini dia memang RM50 ke 50 sen ke uh, 100 juta ke ...poin dalam muka surat 48 ini adalah faktabu dokumentasi ataupun catatan ya dan nampak macam licih tadi tetapi Allah kata tahu memang kamu akan rasa licih tetapi lebih licih ialah apabila adik-beradik bergaduh kan? Ustaz kan ataupun kawan lepas tu dia mula dah duduk pun macam bila kawan sebelah pakai uh, telefon mahal Betul. dia dah mula tengok-tengok kan -tengok, hmm. <laughs> dan Allah menyatakan lagi ya wa asyhidu idza tabaya'tum saksikanlah apabila kamu berjual beli wala yudhar jangan menyusahkan kepada penulis dan juga saksi hmm. nah, jangan menyusahkan uh, perkara ini pasal apa kadang-kadang pasal bila bercakap tentang menyusahkan saksi ini sama ada yang memberi hutang ataupun yang uh, menerima hutang kadang-kadang yang menerima hutang kata pada saksi Kau janganlah beritahu bahawa aku ada hutang kan hmm. ataupun kalau aku ada yang lain bawah meja Ustaz Buah meja nak cakapkan bahawa saya tidak ada hutang maka semua perkara itu Allah tegur siapa yang buat begitu fa innahu fusuqum bikum siapa yang menyusahkan penulis dan juga saksi sebenarnya mereka itu fusuq ya ada masalah fasik dalam hati itu masuk fasik ini ialah dia tidak taat dia derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala itu sebabnya ustaz nak minta ustaz baca kali akhir sure. wa intafalu sampai hujung itu ...kerana Allah bercakap tentang perkara yang penting... ...bagaimana kita menguruskan hutang... ...dan kita doakan nanti agar kita terpelihara... ...daripada baik, gejala hutang ini. Silakan, Baik, ]kan, Sama-sama kita baca yang, ayat yang di bawah sekali. Uh, satu ayat sahaja daripada ya. ini. Dua baris yang ke bawah, insyaAllah. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillah. Wa in taf'aloo اتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم، صدق الله. صدق الله العظيم Jika kamu lakukan yang demikian itu iaitu memudaratkan kepada menyusahkan kepada penulis dan juga yang bersaksi maka sesungguhnya hal itu suatu kefasikan maksudnya orang itu keluar daripada ketaatan pada Allah Subhanahu taala berbuat dosa besar dan bertakwalah kepada Allah Allah memberi pengajaran kepadamu dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu Bila kita bertakwa apakah syarat takwa dalam ayat ini tulis hutang maksudnya ha, jadi siapa yang tak ada buku 35 kata oranglah kan 35 itu kalau tak ada sekarang ada komputer ada betul, telefon betul kalau tidak buat dan bukan sekadar catat sendiri-sendiri macam itu saja dia kena ada saksi tadi tu kalau buat itu tandanya bertakwa kalau ada yang kata alamak ini susahlah inilah cara Allah melindungi daripada banyak report-report ataupun uh, laporan yang ada saya bagi pinjam pada adik beradik saya bagi pinjam pada kawan kawan tak bayar pasal memang orang berhutang tak nak bayar betul sahabat. Kecuali orang yang kata saya berhutang RM50 akan bayar bulan depan kerana Allah SWT hmm. Maksudnya dia apa istilah tadi? Wal yattaqillah rabbah. Dia sedar ketika dia berhutang itu dia di bawah penguasaan Allah. InsyaAllah. Allah akan mudahkan. Hmm. Tapi kalau proses ini yang beri hutang kata tak apalah, saya tak nak malukan, saya tak nak buat segala apa ayat 40, 282. Lepas tu orang tak nak bayar, ha, tanggung sendiri lah. ada satu hari Nabi SAW, Rasulullah SAW berdoa ketika solat, lepas solat, Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada buat dosa dan banyak hutang. Lalu sahabat tanya, kenapa engkau selalu minta daripada bebas daripada hutang? Kata Rasulullah, tak sebut tadi, jika orang yang berhutang berkata-kata, dia akan selalu berdusta dan bila dia berjanji dia akan mengingkari janji. Hadis Bukhari Sahari. Jadi memang dah tahu dah memang Manis, orang saya. yang nak berhutang ni memang by default istilah bahasa Inggerisnya ialah dia tak nak bayarnya. Kecuali bila kita ikut panduan ini Allah mudahkan Amin. dan esok insya-Allah kita akan tengok macam mana kalau saya ni berhutang saya kena buat apa ni? kan? Esok akhir, lah. akhir Besok surah. ada, Akhir surah. Akhir surah. Baqarah. Pasal Masya hutang. Allah. Hmm. Itulah yang kita ingin bawa kepada resolusi kita pada hari ini. Yang pertama apa tuan-tuan sekalian? Berdasarkan pada ayat 282 lantik penulis hutang yang adil yang pertama. Yang keduanya ialah jangan menindas orang lemah ketika berhutang dan melaksanakan transaksi ketika jual sesuatu barang. Jangan menindas ataupun membuat uh, klaus klausa-klausa yang menyebabkan tertindas orang yang membeli dan yang ketiganya elakkan dosa besar dengan tidak menyusahkan urusan catatan hutang ataupun bisnes. Ya, maksudnya menyusahkan uh, catatan ya, ataupun kita tidak mahu beri, beri kerjasama itu juga adalah satu fusuk, satu dosa kerana apa? Kerana ini adalah urusan yang diperjuangkan oleh Al-Quran. Sama-sama kita doa, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إنا نعوذ بك من wal hazan Ya Allah sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada kedukaan dan kesedihan ya Allah. Wa na'udzubika minal 'ajzi wal kasal dan aku berlindung kepadamu daripada sifat lemah dan malas ya Allah. Wa na'udzubika minal jubni wal bukhl Wa na'udzubika min wa qahrir-rijal. Ya Allah aku berlindung kepadamu. Ya Allah kami berlindung kepadamu. Ya Allah daripada sifat pengecut dan bakhil ya Allah. Ya Allah kami berlindung kepadamu ya Allah daripada bebanan hutang yang banyak dan penindasan manusia ya Allah. Ya Allah janganlah Kau biarkan kami dalam mati dalam keadaan kami tidak membayar hutang ya Allah. Ya Allah janganlah Kau biarkan kami mati kecuali kami telah menyelesaikan hutang-hutang kami ya Allah. Ya Allah permudahkanlah urusan sahabat-sahabat Al-Quran kami ya Allah. Ya Allah permudahkanlah urusan harta sahabat-sahabat Al-Quran kami ya Allah. Ya Allah permudahkanlah urusan mereka ya Allah. Bebaskanlah kami semua dan sahabat-sahabat Al-Quran kami daripada dibelenggu daripada hutang piutang ya Allah. Ya Allah cukupkanlah bagi kami harta-harta kami ya Allah. Ya Allah cukupkanlah rezeki untuk kami semua Ya Allah permudahkanlah urusan akhirat kami Ya Allah permudahkanlah urusan akhirat kami Ya Allah Amin ya Rabbal Alamin. Amin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Moga-moga dengan ini kita lebih sensitif tentang hutang kita usasnya dan program ini adalah untuk kita sama-sama sedar apakah pedoman daripada Al-Quran dan sudah tentunya kita ingin menyebarkan ya dalam salah satu platform kita wakaf untuk ummah ya platform untuk tuan-tuan menyumbang agar kesedaran tentang memberi hutang dan berhutang ini dapat menguruskan harta kita dengan panduan Al-Quran dan insyaallah kita berjumpa pada jam 5 petang pada jam 10 malam dan 6 pagi esok kita bersama-sama dalam program My Quran Time yang dibawakan oleh Mofas yang mendoakan pada semua agar kita dapat uruskan hutang dengan cara yang terbaik bertemu lagi My Quran Time baca faham aman insyaallah